Assalamualaikum. Nama saya Naila Zahra binti Muhammad Amar daripada Sekolah Sri Al-Amin Cerah Selatan. Hari ini, Ana akan tunjuk cara buat spaghetti bolognese. Bahan-bahan yang digunakan adalah minyak zaitun, bawang besar, lobak merah, lada hitam, keju parmesan, sos bolognese dan air. Jom start masak. Okey, pertama sekali masukkan minyak zaitun lebih kurang satu sudu besar. Kedua, masukkan bawang dan kacau lebih kurang 5 minit. Saya akan kacaukan selama 5 minit. Bawangi dia dah naik. Jom masukkan ayam kisah. Kita akan pecahkan ayam dia. Ayam bila masak jadi putih. Kita kacau lebih kurang 5 minit lagi. Resipi ni simple ya. Kita boleh buat mana-mana. Kalau camping, piknik, sebab semua bahan dah disiap di rumah. Sekarang ayam dah masak, kita akan letakkan sos bolognese. Sekarang kita akan letakkan sedikit air untuk cairkan sos. Kita kuatkan api sikit. Sekarang kita akan letakkan garam untuk bagi dia rasa. Kita akan rasa sedikit. Sedap. Dia rasa manis, tapi cukup rasa. Saya tak sabar untuk makan. Sekarang kita akan masukkan carrot. Sekarang kita akan potong sedikit rosemary. Sekarang kita nak masakkan spaghetti. First, pertama kita akan tuangkan air. Sedikit garam. Kita tunggu air mendidih. Air dah mendidih. Sekarang kita akan masukkan spaghetti. Kita
10 minit. Sekarang dah masa 10 minit, kita akan angkatkan spaghetti. Sekarang kita akan sediakan makanan. Sedap. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.